Sabar je. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel Semu. Okay Semu, hari ni saya ada satu lepas accident. So dia nak hantar helmet dia. Cakap helmet ni dia sayang. So dia nak buang dia. Memang dia sayang. Memang banyak kenangan lah bagi dia. So hari ni dia datang hantar kat saya dengan condition helmet dia. Helmet BKP dia. Helmet BKP, tengok dengan button dia pun dah rosak. Ada asalnya ada visor, tapi visor dia cabut. Tadi saya cabut. Dan span dia memang dah rosak teruk. So tamat. Ini condition dia. Ni belakang dia. Dengan stiker semua dah cabut. Helmet BKP dia. Span dalam dia. Tali dia masih okey lah. Cuma benda ni tu. Tapi siapa kita tukar span baru ke macam mana. Dan getah dia pun tak berapa nak cantik lah. Tak berapa nak cantik lah. So kita mulakan projek kita.